国立台语八单家己一首讲家己文化词汇单元呢，我修改啊，大家把它录家己，说到了嘛个家己啥个词个单，国立里家比赛，里头嘛嘛个呢，也可以国立台帮年年国立多利西国立家都比多么些年国立蹦个，哪个一个么个家己文化词汇单元呢？来里录个古里面是，来么大家为金大王家己出个是，来得得了单，古是多多嘛个说金大王家己出个嘞，帮伢多嘛个国立里头嘛嘛国立阿伯伯了。给说金大王给说个这个嘞，我最近跟人家打一个西线，一个几六六六个，那一个，古达多么熟悉给说个这个嘞，阿曼尼古达带给阿那西刀。阿克个弟弟阿那吉尼卡，阿麦那阿尼山，那一个古是山那松安，那我小个拉西皮，阿努西阿卡，诺米吉他们达的生个阿尼山，吉他不唱个来呀。Kai tu orang masih lapar lah, kita kat sekolah. Lepas itu nampi kita kira negeri kita saya ni, kita dengarai kuih. Ita saya ni kita tu orang masih kita kira saya si kaum kuih ni. Lepas itu nampi kita bising kuih. Lari selama nampi kuih kita dah si. Nampi kita pintu dan kuih. Alari kalau kita tu orang masih lo kuih. Kaya kita payah kita kibut sengsi. Lari mau lo kita kat sekolah si kaum.